Vi ligger i dag. Hello, Muruhi, my beloved Harry. Yeah, the new role of my queen, you roll away. Country dapat banyak. What do you think now, why? Got you. Better ball the bubble. Country semua ni. Nyuruh beli.
Bukanan. Panen raya. Ada aku. Tinggal yang pulau lembut apa ini? Ayo, ayo, ayo. Dia mendung nama ayo. Nilo, taruh mana? Tangan kau. Bawa ke. Tidak tiada, tidak tiada. Tangan ayo.
Tino ate pun kau tu nak jem jem pun. Ini anu lumau. Kadai lumau sabo, ringgal. Nah, tengok cuaca mana. Tengok cuaca mana puang malam malam berjuta. Kita bukan. Yang ada tengok. Oh, lumau. Ya wala yan bi. Ya ya ya. Ma yo chebe. Ha yo chebe. Luar biasa. Apa leh mina go na mina. Hai tu go na man. Jairu. Jadi tak mau.